Hello guys, tengah shop bercuti, tiba-tiba phone jadi macam ni? Memang spoil mood lah kan? Kisah customer ni, dia datang stay dekat Keramat bawa family bercuti. Pagi tu, brother ni santai dekat balkoni hotel. Tapi entah macam mana, telefon dia boleh terlepas dari tangan. Nasib baik tak ada orang dekat bawah tu. Bila dia sampai kat bawah, nasib baik phone tak terbelah dua. Skrin je retak sejuta. Dugaan. Tengah hari tu, dia bawa lah family jalan-jalan dalam mall. Sambil tu, nak survey kedai yang boleh repair on the spot. Tapi, semua kedai kata kena tinggal phone sehari. Brother ni pula urgent nak pakai phone hari ni. Orang rumah dia pun tolonglah sekali survey tempat nak repair skrin. Terjumpalah video Zulfiq kat TikTok. Dia terus PM Zulfiq, tanya boleh ke repair sekarang. Waktu tu, Zulfiq tengah betulkan skrin customer dekat Kajang. Jadi Zulfiq offer datang sini. Tak sampai setengah jam, phone dia dah elok balik macam baru. Terus senyum lebar brother ni. Risau ada call penting katanya, tu dia nak betulkan cepat. Korang dekat area KL Kajang, urgent nak repair skrin phone? PM Zulfiq sekarang.